بسم الله هي. اوه باغني جدي باغي بسو بوكا باغي تا بسو بوكا دو جابا هاجو ني باغني باغي سونغا دوغو جدي جدي ها او بوكا بويو غاتو Ahí está. Pase. Te da el coyo ya lo. Timo, ¿qué Depan tak kan besar lagi. Oh duduk jalur kan. Pasir nyamar tu je. Kamu nak edit tengah tu. Boleh pas tak? Belan tu. Bidik, bidik, bidik. Oh, tak kira. Kak naik turun bidik. Ya, ya, ya. Mana ada? Oh, kau buat. Eh, kau kau tu ubi je. Oh, mana je? Mana kan ni? Oh, kan so ikut emak ke. Boleh lah yang ayo ya. Oh, kau betak ni kau bi. Yo, tadi banyak itu tu bau. Sagok guk guk. Ya lah. Tu bi ada. Ni bagai. Oh, ni bagai mahal ni bau. Ah. Ke kau ni? Ai. Kau bi ni. Ai dak, ai dak. Ah, bab bau tidak ada. Jadi ya. Pas ya? Ada dah. Oh. Kau ikan belah anuk tak? Ada? Pet tak? Kelapa. Oh, kelapa, kelapa. Ikan belah anuk kan? Oh. Ikan belah anuk tu. Rezeki je hari ni. Tepidik. Oh, lelah. Lama tak itu. Comel air. Oh. Ke belanak ada gemuk gini mau, eh, comel air. No. Air ngali masuk. Air ngali tubik masuk. Start je tak? Haa. Oi, besar tu. Oh, oh sedap tu. Ya, ekstra kapok tu. Oh, naik tu. Oh, naik tu. Tunggu naik, tunggu naik. Wah, aku kacau ya. Ini kacau sahaja. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Oh, ni dia. Oh, tu. Oh, tak. Ini kacau, dik. Dik. Mana? Kaki adik. Oh, mati. Detik. Yo, ayo payah. Oh, jadi. Tak dekat, dek tak dekat. Oh, dekat iki. Pinya kau kecil. Buat tu bit banyak. Ini bojol lo. Bicang.
tepi dek. Jauh sikit cemai. Tepi dek, tepi dek. Apa kepala wek ni? Apa kat ni belakang? Alhamdulillah lah. Oh. Oh, buat open ngai dah. Besar dia. Oh, anak ke teh aja. Depan mulai. Anak ke teh. Duduk mai ke air. Air tu. Oh, boleh kau ke japak dia tu? Weather. Apa nak? Tengok dia boleh gapa je. Dia cabut pak kita suruh. Kenapa? Nu. Nu saya kau ke. Kalau dia boleh cabut mana dia, dia orang sini. Kita boleh tahu esok lusa kita dapat. Dek Ima. Okay. Stop. Pagi ada tapi tak tahu besar kan tu. Dia wisa 5 kali. Bilik, bilik. Ikan ada. Ada uang, ada mufu-mufu. Oh tu. Duk isa juga. Ikan uang ada ni. Kita asyik. Gua selip eh. Buat lagi kau tu. Allah, saya tak ada tu. Pak Poh atas gunung. Oh,